Assalamualaikum dan salam sukan tanah air. Satu lagi berita panas dari arena bola sepak Asia Tenggara. Seorang pemain yang pernah digelar antara sayap paling eksplosif di Liga Super Malaysia kini membuat keputusan besar dalam kerianya. Ya, Musa Sidibe secara rasmi meninggalkan Johor Darul Takzim dan memilih untuk menyertai klub Indonesia, Bayangkara FC. Apa sebenarnya yang berlaku? Mengapa pemain ini dilepaskan oleh klub Gergasi JDT? Dan apakah makna perpindahan ini buat masa depan Sidibe? Jom kita kupas secara lengkap. Johor Darul Takzim atau JDT baru-baru ini mengesahkan bahawa mereka telah melepaskan Musa Sidibe untuk menyertai Bayangkara FC yang beraksi dalam Liga 1 Indonesia. Pengumuman ini dibuat secara rasmi oleh pihak pengurusan Bayangkara FC menerusi satu video pengenalan di media sosial. Dalam video tersebut, Sidibe diperkenalkan sebagai pemain baharu pasukan dengan ucapan ringkas mari kita alu-alukan kehadiran Musa CDB. Reaksi penyokong Indonesia jelas teruja, manakala peminat JDT pula agak terkejut memandangkan nama CDB bukan asing dalam kancah bola sepak Malaysia. Musa Sidibe dikenali sebagai pemain sayap yang mempunyai kelajuan tinggi, kekuatan fizikal serta keupayaan dribble satu lawan satu yang sangat baik. Sepanjang kerianya bersama JDT, beliau pernah menjadi antara ancaman utama di bahagian serangan, khususnya menentang pasukan pasukan yang bermain bertahan. Namun, lanskap skuad JDT sentiasa berubah. Musim demi musim, Harimau Selatan terus membawa masuk pemain berkualiti tinggi, termasuk import-import yang memiliki profil lebih kompetitif di peringkat Asia. Dan di sinilah cabaran CDB. Pada awal musim ini, CDB kembali ke JDT selepas dipinjamkan ke Persis Solo, klub Indonesia yang ketika itu dibimbing oleh Dato Ong Kim Swee. Namun, sekembalinya beliau ke Johor, persaingan di posisi sayap dan serangan JDT menjadi semakin sengit. Nama-nama besar dan pemain berprofil antarabangsa menyebabkan peluang CDB untuk berada dalam kesebelasan utama semakin terhad. Statistik membuktikan realiti ini. Menurut data Transfermarkt, Musa CDB hanya merekodkan 5 penampilan bersama JDT, jumlah minit 265 minit tanpa sebarang gol atau bantuan jaringan. Bagi seorang pemain menyerang, angka ini jelas tidak mencerminkan potensi sebenar beliau. Persoalan utama, mengapa CDB memilih Bayangkara FC? Jawapannya mudah tetapi sangat penting dalam kerjaya seorang pemain. Minit permainan, kepercayaan jurulatih, peluang untuk menjadi tonggak utama pasukan. Liga 1 Indonesia merupakan liga yang kompetitif, mempunyai tempo permainan tinggi serta liputan media yang besar. Bagi CdB, ini adalah peluang kedua untuk membina semula reputasi, mendapatkan ritma permainan dan membuktikan bahawa beliau masih mampu menjadi pemain penentu perlawanan. Menariknya, Semakkan juga mendapati bahawa perpindahan ini dilakukan secara percuma tanpa sebarang yuran perpindahan yang diumumkan secara rasmi. Ini menunjukkan bahawa JDT lebih memilih untuk memberi laluan kepada pemain tersebut demi kebaikan kedua-dua pihak berbanding menyimpan pemain yang kurang mendapat minit permain. Satu keputusan profesional dan juga matang dari sudut pengurusan kelab. Bagi JDT, kehilangan CDB tidak memberi impak besar terhadap struktur utama pasukan memandangkan mereka memiliki barisan serangan yang sangat dalam dan berkualiti. Namun, bagi CDB, ini adalah titik perubahan penting. Jika beliau berjaya menyelar bersama Bayangkara FC, tidak mustahil namanya kembali menjadi buruan kelab-kelab besar Asia Tenggara. Sebaliknya, jika gagal memanfaatkan peluang ini, kerianya berisiko terus tenggelam dalam persaingan pemain import yang semakin padat. Kesimpulannya, perpindahan Musa Sidibe dari JDT ke Bayangkara FC bukan sekadar pertukaran klub, tetapi satu usaha untuk menyelamatkan dan menghidupkan semula keria seorang pemain bertala. Adakah ini langkah terbaik buat Sidibe? Mampukah beliau kembali bersinar di Liga 1 Indonesia? itu yang akan kita saksikan dalam masa terdekat. Jangan lupa like, komen dan subscribe untuk lebih banyak analisis bola sepak Asia Tenggara.